Assalamualaikum. Hai korang. Korang suka makan cili tak macam bonda? Tapi kalau beli kat kedai selalu cepat sangat rosak. Kali ni bonda nak sharekan tips macam mana cara nak simpan cili supaya tahan lebih lama. Ha, kadang-kadang boleh sampai lebih sebulan tau. Sebagai penggemar cili, macam-macam cara dah bonda try, tapi ni yang paling berkesan. So let's check it out. First thing first, setiap kali kita beli cili, jangan terus masuk dalam peti ais. Kita kena balik bersihkan dulu, kita kena buang tangkai dia and kita akan basuh bersih-bersih. Kenapa kena buang tangkai tu dulu? Sebabnya, kalau korang perasan, bila cili tu nak membusuk, dia akan busuk bahagian tangkai dulu. Kebanyakannya macam tu lah. So, kita buang. Dah siap buang. Kita akan bilaskan beberapa kali lah. Gosok-gosok, jangan tak gosok. Untuk korang yang tangan sensitif, waktu ni boleh pakai glove. Ada tau orang yang tangan dia sensitif. Dia bukan buat-buat, memang betul-betul sensitif. Dia akan jadi pijar tangan dia. Cepat sangat pijar. Kesian tau. Okey, bila sentak akhir kita baca selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dah siap dah. So kita akan letak di tepi dulu untuk bagi dia kering. Next, bunda akan kupaskan bawang putih dalam 3 ulas ni untuk kita akan masukkan sekali dalam bekas ni. Carilah bekas apa pun yang kedap udara lagi bagus. Macam bunda pakai tapu yang 4 segi ni je. Kita ambilkan selai tisu kitchen ataupun tak kisah tisu apa pun boleh. Tisu ni kita lipat ikut saiz bekas tu, elok-elok, kemas-kemas. Next, kita akan masukkan cili yang kita dah toastkan tadi. Boleh nak susun sekali campur macam ni pun boleh, nak asing-asing pun boleh, tak ada masalah. Dan diselang-selikan dengan bawang putih tadi. Bawang putih ni kita just buang kulit je. Lepas tu kita masuk macam tu. Tak payah potong pun tak apa. Tutupkan rapat. Dah siap. Itu je tips ni. Sangat berkesan dan sangat berguna ya. Tapi kalau yang kuat makan cili macam bonda ni, tak sempat nak rosak cili tu, dah habis dulu dah. Untuk korang yang super busy tu, yang tak ada masa, memang sesuai sangat try tips ni.